Jadi soalan tentang badal haji. Ramai orang tanya, ustaz ambil badal haji ke? Saya kata saya tak ambil badal haji. Tidak nak tolong bawa pun tak berani. Sebab anak duk perhati tengok syarikat-syarikat yang duk iklan badal haji tu dia beri pada siapa? Sebab Arab Saudi ketat sangat undang-undang sekarang ni. Orang nak pergi ke Arafah, nak pergi haji, kena ada gelang, ada lesen, ada kota haji. Walaupun orang domestik haji, orang Arab pun kena ada lesen juga. Dan orang-orang yang duduk di Mekah, kalau pergi kena tangkap, dia akan cok 10 jari, tak boleh masuk Mekah dalam masa 10 tahun. Ada jugalah yang menyelik masuk, sendikit-sendikit dia panggil kerja haji. Saya tengok sendiri, pekerja-pekerja pembantu-pembantu travel agent ni masuk Arafah tak pakai ihram. Pakai baju biasa, baju kerja dengan wes nama syarikat masing-masing. Aik siapa di Mina tengok kepala cukup. Cukup kepala kata, "Bapa buat haji?" Ya, badal haji ni. Tapi saya tengok sepanjang perjalanan ni tak pernah pakai ihram pun. Dia kata takut sama polis. Jadi tuan-tuan kena ingat, orang yang ihram wajib dia kena buka pakaian. Pakai kain ihram dua lah untuk laki-laki, lainlah kalau dia perempuan. Ni pakai baju straight 4-5 lapis baju, ni baju lagi weh lagi. Kita mengatakan bagaimanalah kita mengharapkan kabulnya haji kalau dilakukan tidak mengikut SOP syariat, pantang larang haji dilanggar. Pantai larang kerajaan tu kita serahlah kepada pemerintah. Yang kita nak yang pantai larang syariat. Karena itulah sahabat-sahabat yang bertanya tentang isu badal haji, saya kata saya tak uruskan. Dulu saya urus. Tolong pelajar-pelajar ni bagi. Tapi sekarang ni payah. Pelajar yang ada di sana pun dia kena ikut pakej haji. Kos dia lebih daripada RM10,000. Duk Madinah nak pergi haji Mekah RM10,000. Kena bayar pakej. Kita bagi badal haji. Ustaz, berapa badal haji? 2,500 cukup. Yang duk iklan tu 2,500, 3,000. Siap dengan senarai, hadiah lagi. Siapa yang dia buat? Kita tak tahu. Saya tak nak tak nak pertikaikan kerja orang. Tapi saya menimbulkan keraguan yang ada dalam kepala. Kita kata itulah badal haji. Jadi kita bimbang. Kalau betul-betul orang ikhlas nak buat, silakanlah. Berilah pada syarikat-syarikat itu. Tapi saya nak jamin. Ni jemaah bila tanya. Saya tak uruskan. Dia kata, "Ustaz, Abu Anas boleh tak rekemin?" Saya kata, saya tak boleh rekemin mana-mana syarikat sebab kita tidak tahu. Wallahu'alam. Saya dah tanya. Anak telefon ke syarikat Hodok Elan, Elan Badan Haji tu. Kata, "Siapa buat ni?" "Orang Mekah." "Siapa orang Mekah?" "Student." Tiba-tiba pelajar, satu pelajar Mekah, Madinah keluar surat resmi. "Kami pelajar-pelajar ni tidak baik. Tidak boleh membadan haji kerana nak masuk Mekah memang sukar. Orang Madinah lagi payah." Kita kata wallahu'alam. Kalau tuan-tuan percaya dengan syarikat tu silakan. Nak minta Abu Anas rekmin, tak ada. Sebab kita tak tahu. Nanti kita rekmin, kita anggap orang ni buat badal haji, tiba-tiba dia bedal haji, payah. Beza tu dia antara badal haji dengan bedal haji. Beza tak beza? Beza. Habis 5,000, 3,000, bedal haji, itu dipanggil bedal haji. Kalau dia buat sungguh, baru jadi badal haji. Jadi minta maaf banyak-banyak kepada para pelajar sekalian yang bertanya saya tentang badal haji. Saya tak uruskan. Saya pun tak rakmi siapa-siapa yang buat. Tuan-tuan pilihlah sendiri. Syarikat-syarikat yang duk iklan kalau percaya, disilakan. Kita tak nak pertikaikan kerja orang, tapi kita nak menjamin kesahihan hak orang. Saya tak berani. Daripada badal haji dibimbangi menjadi bedal haji. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah.